salam pengakap semua. Pelajaran hari ini simpul serban. Ia digunakan sebagai pemijak kaki bagi pekerja yang bertugas untuk memanjat. Contohnya, memanjat tiang layar. Mula-mula sekali, anda perlu kepekkan hujung tali pendek antara ibu jari dan jari telunjuk. Kemudian, kepekkan tali utama antara jari hantu dan juga jari manis. Seperti dalam video. Bawa tali ke hadapan antara jari manis dan juga jari kelingking. Kemudian, masukkan tali antara jari telunjuk dan juga jari hantu. Seperti dalam video. Langkah seterusnya, kepekkan tali antara jari hantu dan juga jari manis. Kemudian, bawa tali tersebut depan jari manis dan kepekkan pada jari kelingking. Langkah berikutnya, ambil hujung tali, masukkan daripada bawah ke atas pada tali yang awal tadi. Tarik sehingga hujung. Lalukan tali tadi di tepi jari telunjuk. Langkah berikutnya, ambil hujung tali, masukkan daripada bawah ke atas tali pada jari manis. Tengok video. Saya masukkan daripada bawah ke atas. Langkah berikutnya, ambil hujung tali, masukkan tali di hadapan jari manis. Seperti dalam video. Daripada tengah, naik ke atas. Anda boleh keluarkan tali daripada tangan anda. Kemudian, kecilkan gelung tersebut. Langkah berikutnya, sama seperti anyaman wogel, anda perlu jadikan dua alur simpul serban tersebut. Sama seperti anyaman wogel. Saksikan video bagaimana saya jadikan dua alur. Ulang langkah tersebut sehingga hujung tali bertemu antara satu sama lain. Mari kita lihat hujung tali telah bertemu. Lihat, hujung tali sudah bertemu. Untuk mengemaskannya, anda perlu memotong lebihan tali. Ingat, simpul serban mesti ada 5 bucu. 1, 2, 3, 4 dan 5. Berbeza dengan anyaman wogel, wogel ada 4 bucu tetapi simpul serban ada 5 bucu. Simpul serban boleh kita buat dengan seberapa banyak alur. Tetapi, wogel hanya dua alur sahaja. Terima kasih kerana belajar. Semoga bermanfaat untuk semua. Salam pengakap.